Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalaa'ala abdihil kitab, walam yaj'alahu aywajan qiyma. Aishhadu allahu laha illallah wahdahu la shari'ikalah. Wa aishhadu anna Muhammadan abduhu warasuluh. اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه والتابعين باحسان الى يوم الدين اما بعد فقال الله تعالى في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم Ya ayah yang kalian amanatkan Allah hak tuqatih, ولا تموتون الا وانتم مسلمون. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa dan jangan sekali-kali kamu mati melainkan kamu mati dalam keadaan Islam yakni dalam keadaan tunduk dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa taala dan firman Allah taala wa'a'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu dan berpegang teguhlah kamu kepada tali Allah yakni ajaran Allah taala dan jangan kamu berpecah belah. Sidang hadirin mukminin dalam suratul anbiya surah al-anbiya ayat 71 Allah taala berfirman A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Wa najjaynahu wa lutan ila al-ardhillati barakna fiha lil alamin dan kami selamatkan Ibrahim dan Lut ke sebuah negeri yang kami telah memberkatinya untuk sekalian manusia Saudara-saudara kaum muslimin yang dihormati dan dikasihi sekalian apakah bumi itu bumi yang diberkati itu maka para ulama mufassirun menyatakan bahawa bumi yang diberkati itu adalah bumi Syam. Bumi Syam yang mana terkandung di dalamnya adalah Syria, Jordan, Yaman dan sebagainya. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, apabila dinyatakan Syam, Syam pada hari ini yang mana di bawahnya adalah Syria dan dalam sehari dua ini terkenal dengan satu nama Alipu Yang mana sebahagian daripada kita Apabila mendengar berita-berita yang dipaparkan Sejak daripada lima tahun yang lampau Sehinggalah kepada hari ini Kita menyaksikan bagaimana dahsyatnya malapetaka yang sedang berlaku di bumi Syria Termasuk di beberapa bandar yang tertentu Khususnya di Alipu sekarang ini Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, apa yang menghairankan kita sebagai manusia yang sangat terbatas ilmu dan pengetahuan kita berbanding dengan ilmu Allah Azza wa Jalla ialah kenapakah bumi-bumi yang diberkati oleh Allah Tanah-tanah, wilayah-wilayah yang disebut sebagai bumi yang diberkati oleh Allah Azza wa Jalla Tiba-tiba bumi yang diberkati oleh Allah taala itu pada sekarang ini kita menyaksikan bagaimana pelbagai kezaliman, penganiayaan, kekerasan, pembunuhan demi pembunuhan yang sampai ke tahap tidak pernah tergambar dalam fikiran kita sedang berlaku dan berita itu hari demi hari sampai kepada kita di luar daripada jangkaan kita. Pernahkah kita mendengar Pertanyaan daripada seorang bapa Apakah hukumnya kalau aku membunuh anak perempuanku Daripada dia dianaya Dizalimi oleh tentera-tentera Syria bagi seorang bapa dengan kedahsyatan kekejaman yang sedang berlaku, beliau merasakan bahawa adalah lebih baik dia membunuh anak perempuannya daripada anak perempuannya dirogol dengan cara yang paling kejam yang melampaui jangkauan akal fikiran manusia pada zaman moden pada hari ini. Pernahkah kita mendengar para ulama pada zaman dahulu mufti-mufti pada zaman dahulu yang diajukan soalan-soalan bahawa bolehkah seorang suami membunuh isterinya daripada dibiarkan isterinya dirogol dengan cara yang paling zalim dalam sejarah kemanusiaan. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, sama ada perkara itu pernah terlintas dalam kepala kita ataupun tidak, tapi itulah berita-berita yang sedang sampai kepada kita pada hari ini pada zaman moden. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, untuk memahami apa yang sedang berlaku dan untuk memahami sunnatullah peraturan alam yang ditetapkan oleh Allah Jalla wa Ala ke atas para hambanya maka pada hari ini marilah kita memulakan Siri, bagaimana cara untuk memahami sunnatullah yang sebegini unik? Pernahkah kita mendengar pepatah Melayu yang mengatakan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Di kalangan kita orang-orang Melayu, kita boleh menerima bahawa untuk mengecapi sesuatu kesenangan untuk mengecapi sesuatu kejayaan excellence kecemerlangan mesti melalui satu tempoh kesukaran mesti melalui satu tempoh cabaran sebelum kita dianugerahkan dengan kejayaan demi kejayaan pernahkah kita mempelajari beberapa kitab seperti seperti kitab ta'alim muta'alim yang dikarang oleh para ulama yang tertentu yang menceritakan kepada kita bagaimana peraturan dalam mempelajari ilmu sebelum kita mencapai kecemerlangan ilmu antaranya para ulama menggariskan man talabal 'ula sahiral layali sesiapa yang ingin mencari yang menuntut ketinggian ilmu kecemerlangan dalam ilmu sahiral layali maka hendaklah dia sanggup menghadapi kesukaran ber, ber, menghadapi kesukaran yang disebut sebagai sahiral layan yakni berjaga-jaga di tengah malam bangun berjaga di tengah malam membaca menghafal ilmu mentelaah ilmu pada waktu tengah malam ini di antara beberapa contoh mudah formula sifir dalam kehidupan dalam sunnatullah ketetapan yang dibuat oleh Allah taala bahawa untuk kita mencapai satu-satu kejayaan mencapai satu-satu kemuncak dalam kehidupan kita maka antara syarat prasyarat prerequisite yang ditetapkan oleh Allah taala ialah hendaklah seseorang itu bersedia menghadapi cabaran demi cabaran Tribulasi demi tribulasi. Kepayaan demi kepayahan. Tidak ada kesenangan yang boleh diperolehi. Tidak ada kecemerlangan yang boleh dikecapi. Kecuali kita perlu melalui satu tempuh cabaran. Kesusahan dan sebagainya. Sebagaimana yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Keberkatan yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Kepada sesuatu perkara. Hendaklah dilalui dengan pelbagai cabaran maka itulah yang sekarang ini sedang berlaku kepada sejarah manusia. Apabila keberkatan yang diletakkan oleh Allah taala, yang ditentukan oleh Allah taala di atas bumi dan wilayah tertentu, antaranya dalam Syam adanya negara Palestin. Tetapi kita melihat apa yang sedang berlaku di negara Palestin pada hari ini. Berapa ramai di kalangan umat Islam yang bertebaran seluruh dunia kena, kerana melarikan diri daripada kekejaman Zionis yang melakukan penganayaan demi penganayaan di atas bumi Palestin yang diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Sidang hadirin mukminin, bagaimana kita melihat bumi yang diberkati yang kita menyebutnya sebagai Syria pada hari ini. Bukankah di sana terdapatnya maqam-maqam, di sana terdapatnya masjid-masjid, di sana terdapat asar, peninggalan para ulama, para salafus salih. Tetapi bumi yang diberkati seperti itu telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla bahawa berlakunya kezaliman demi kezaliman. Kesuka, kesukaran demi kesukaran dan malapetaka yang amat dahsyat yang melampaui daripada imajinasi manusia pada zaman moden, saudara-saudara kaum Muslimin sekalian. Untuk mendapatkan keberkatan ini, untuk mendapatkan pahala yang terbaik daripada Allah Azza wa Jalla, maka hendaklah manusia yang beriman kepada Allah Taala sanggup merempuh segala kesukaran yang telah ditetapkan oleh Allah. Apa yang berlaku kepada kita ialah bagaimana Allah Taala mentakdirkan Syria diperintah oleh golongan yang menisbahkan diri mereka dan menamakan diri mereka sebagai golongan Alawi Siapakah golongan Alawi Alawi adalah satu golongan yang menisbahkan nama golongan mereka ta'ifah mereka dengan nama Ali radhiyallahu anhu Sayyidina Ali adalah khalifah Islam yang keempat adalah menantu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menikahi yang mengahwini Fatimah anak kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi adakah manusia mengetahui siapakah golongan alawi ini apakah historical background latar belakang sejarah yang ada kepada golongan Alawi yang sekarang ini menguasai dan melakukan kekejaman di bumi Syria termasuk apa yang sedang berlaku di Alipu sekarang ini. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, mereka adalah daripada kelompok yang sama daripada kelompok Nusairiyah. Mereka adalah gol golongan yang sama daripada golongan Batiniyah. Mereka adalah kelompok yang sama daripada kelompok karamitah ya, pernahkah kita tergambar dalam fikiran kita tergamakkah seorang pemimpin Islam tergamakkah tentera-tentera Islam membunuh rakyat mereka sendiri yang beragama Islam apakah mereka beragama Islam sehingga mereka sanggup menyembelih dan merogol rakyat mereka sendiri Apakah mereka seorang yang beriman kepada Allah? Kerana kita mengetahui bahawa seorang yang benar-benar beriman tidak akan melakukan walaupun hanya sedikit gangguan kepada saudara-saudara se-Islamnya yang lain. Maka apabila ada di kalangan orang-orang yang menggelarkan bahawa mereka beragama Islam seperti kita tetapi melakukan kekejaman yang jauh lebih dahsyat daripada kekejaman yang dilakukan hatta oleh orang-orang kafir sendiri maka timbul tanda tanya dalam fikiran kita siapakah mereka yang sebenarnya maka apabila kita melihat bahawa mereka datang daripada kelompok yang sama seperti kelompok batiniyah qaramithah golongan-golongan seperti nusairiyah Maka lihatlah fatwa-fatwa para ulama mengenai golongan ini. Tahukah kita bahawa Hajarul Aswad, batu hitam yang kita kucuk setiap kali kita hadir ke tanah suci sama ada menunaikan ibadah haji ataupun umrah. Tahukah kita bahawa batu hitam itu pada hari ini hanya tinggal picisan-picisan serpihan-serpihan kecil dan bukannya bongkah besar sebagaimana yang asalnya yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diletakkan di atas sehelai kain yang setiap bucunya dipegang oleh ketua-ketua kaum Quraisy pada zaman itu lalu Nabi mengangkatnya dengan menggunakan tangan baginda yang mulia meletakkan Hajarul Aswad pada tempatnya yang asal itu sejarah lampau, tetapi sejarah moden menunjukkan kepada kita bahawa batu hitam bukan lagi dalam bentuk bongkahnya yang besar, tetapi hanya tinggal serpihan-serpihan kecil sahaja. Jenayah siapakah yang sanggup melakukan jenayah seperti itu? Kalau bukan golongan karamita yang mencuri batu hitam dan melarikannya ke Bahrain selama beberapa tahun sehingga akhirnya. Batu hitam itu hilang daripada tanah haram. Hilang dari bumi Mekah selama beberapa ketika, beberapa tahun. Dan kemudiannya apabila dijumpai, dijumpai hanya serpihan-serpihan kecil. Jenayah yang dilakukan oleh keturunan yang sama sebagaimana golongan alawi pada hari ini. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, lupakah kita apa yang mereka lakukan? pada sejarah yang lampau membunuh jemaah haji menghumbangkan mayat-mayat jemaah haji yang dibunuh ke dalam telaga zamzam -zam, kalau bukan yang datang daripada keturunan-keturunan yang sama sebagaimana golongan alawi Golongan Alawi adalah golongan Syiah yang melampau sehingga sampai ke tahap sebahagian Syiah sendiri tidak memperakui bahawa golongan Alawi daripada aliran Syiah malah sebahagian daripada mereka menghukum bahawa golongan Alawi bukan beragama Islam kerana ketauhidan mereka, akidah mereka tidak sama sebagaimana akidah tauhid yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau mereka sanggup Kalau datuk nenek moyang mereka Daripada kelompok yang sama Sanggup mencuri melakukan jenayah Kepada batu hitam Kalau kelompok mereka yang sama Sanggup membunuh para jemaah haji Dan menghumbankan mayat-mayat jemaah haji ke dalam telaga zam-zam Maka kita pada hari ini mengerti Kenapa perkara seperti ini Sedang berlaku di Alipur Kenapa orang-orang Islam ketakutan pada hari ini? Kerana penjenayah yang bakal melakukan jenayah demi jenayah ke atas mereka. Dan mereka telah pun melakukan jenayah. Mereka sebenarnya telah melakukan jenayah yang jauh lebih dahsyat daripada itu. Bukan di Syria. Tetapi di Tanah Suci Mekah. Dan bukan jauh daripada Kaabah. Tetapi di Kaabah itu sendiri. Mencuri Hajarul Aswad saudara-saudara kaum muslimin sekalian kerana itulah kita pada hari ini perlu memahami bahawa kita orang-orang Islam pada hari ini sedang dijadikan bahan percaturan oleh kuasa-kuasa kufar yang mengambil kesempatan di atas penjenayah yang sedang melakukan kekejaman terhadap orang-orang Islam kita tidak pernah tergambar ...dalam keadaan jenayah yang sebegitu dahsyat... ...tidak ada bantuan yang sampai ke bumi Alipur... ...tidak ada bantuan yang sampai... ...jikalau ada yang sampai pun pada tahap yang jauh daripada mencukupi... ...semuanya kerana percaturan yang dilakukan oleh kuasa besar dunia... ...dalam keadaan pemimpin-pemimpin Syria pada hari ini... ...disokong oleh Rusia disokong oleh gerila-gerila yang disokong oleh Iran, kemudian di kalangan para pejuang yang mempertahankan bumi Alipu dan sebagainya, mereka pula diberikan bantuan oleh pihak Amerika dan lain-lain. Kemudian di di dicampurkan dengan satu kumpulan yang digelar sebagai Daesh dan sebagainya, ISIL dan dan lain-lain. Kita dapati menyebabkan orang-orang Islam menjadi keliru terhadap apa perkara yang sedang berlaku di bumi Syria. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, maka pada hari ini marilah kita melihat bahawa semuanya ini merupakan satu ketentuan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jikalau kita ingin menjadi pelajar yang berjaya kita perlu membaca perlu berjaga di tengah malam menghafal mentelaah bersusah payah menguasai ilmu jikalau kita seorang pesakit kanser umpamanya naudzubillah kita perlu melalui pelbagai rawatan yang melibatkan kimo dan sebagainya yang perlu melalui rawatan yang menyakitkan yang menggugurkan rambut yang menghitamkan kulit semata-mata untuk membunuh perkara-perkara yang boleh menyebabkan merebaknya penyakit barah tersebut jikalau kita sebagai seorang pesakit perlu menelan ubat-ubat yang pahit kerana ingin mencari kesembuhan daripada penyakit yang telah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala kepada kita maka begitulah ketetapan Allah Ta'ala untuk mendapat keimanan yang sebenarnya berada pada tahap yang sebenarnya kita telah pun diumpan oleh musuh-musuh Allah Ta'ala sebagaimana takdir yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala kita terpaksa berhadapan dengan panggilan-panggilan seperti pelampau Pengganas dan sebagainya hanya semata-mata untuk kita menghulurkan bantuan kepada saudara kita yang dizalimi yang melampaui daripada kemampuan berfikir pada zaman moden, saudara-saudara kaum Muslimin sekalian. Kerana itulah kita dapati bahawa bumi ini adalah bumi yang merupakan bumi yang diberkati kerana bumi Syam adalah bumi di mana Nabi Ibrahim alaihissalam Nabi Lut, Nabi Yaqub, Nabi Musa alaihi salam, Nabi Isa dan juga nabi-nabi dan rasul-rasul yang lain yang menetap berkediaman di padanya ataupun bermusafir padanya ataupun berhijrah kepadanya saudara-saudara kaum muslimin sekalian begitu jugalah berdasarkan sunnah daripada nabi sallallahu alaihi wasallam yang menganjurkan kepada umatnya supaya bermukim berada dan tinggal di bumi Syam kerana keberkatan yang ada pada bumi Syam sebagaimana yang disebut oleh An-Munziri dalam kitabnya begitulah juga saudara-saudara kaum muslimin sekalian kita dapati bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang kehebatan bumi Syam antaranya tuba li Syam tuba li Syam apa makna tuba li Syam beruntunglah bagi penduduk Syam maka para sahabat bertanya ke kepada Nabi li zalik kenapakah berlakunya perkara sedemikian wahai Rasulullah Maka Nabi menjawab bah kerana para malaikat membentangkan sayap-sayap mereka kepada penduduk yang berada dalam bumi Syam. Kerana itu saudara-saudara kaum muslimin sekalian, jikalau kita ingin berada, ingin mendapatkan keberkatan daripada daripada sayap-sayap malaikat yang dilebarkan menaungi penduduk Syam maka hendaklah kita menjadi salah seorang di antara orang yang memperjuangkan membela penduduk Syam daripada pengkhianatan oleh golongan yang menggunakan nama-nama Islam tetapi jenayah yang mereka yang mereka lakukan ada ketikanya tidak pernah tercatat dalam sejarah kekejaman golongan Yahudi dan Nasrani yang melakukan kekejaman terhadap orang Islam sendiri, kekejaman yang mereka lakukan tidak pernah menye. Akhirnya menyebabkan kita membayangkan bahawa Orang yang melakukan kekejaman itu Tidak sebagaimana saudara seagama kita Mudah-mudahan dengan pertolongan Dengan kesusahan kita untuk menyampaikan bantuan dan pertolongan kepada saudara-saudara kita di bumi Alipu, di bumi Syria, di bumi Syam seluruhnya. Itu menjadi sebab kepada kita untuk menyampaikan kita kepada keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal Al alamin a'udzu billahi minasy rajim bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr demi masa sesungguhnya manusia itu berada di dalam kerugian kecuali mereka yang beriman dan beramal salih dan berpesan-pesan dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran barakallahuli walaikum fil quranil azim wa nafani wa iyakum bima fihi minal ayati wal zikril hakim wa takabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas sami'ul alim akulu qawli هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا ونبينا وعلينا وجميعنا الحمد لله الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه والتابعين باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واوصيكم واياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون wa tazawwadu fa inna khaira az-zadi taqwa wa hayya hamba hamba Allah bertakwalah kamu kepada Allah subhanahu wa ta'ala saya berpesan kepada saudara-saudara sekalian dan juga kepada diri saya sendiri supaya bertakwa kepada Allah dan mentaatinya sesungguhnya Sebaik-baik bekalan untuk hari akhirat ialah bekalan takwa. Saudara-saudara kaum muslimin yang dihormati dan dikasihi sekalian. Di dalam satu riwayat jinat dinyatakan bahawa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam satu hadis yang agak panjang tetapi secara ringkasnya baginda bersabda dengan maksudnya sesungguhnya aku melihat seakan-akan tonggak Alkitab seakan-akan tonggak Alkitab telah tercabut dari bawah bantalku maka aku mengikutinya dengan pandanganku apabila tonggak Alkitab itu tercabut dari bawah bantal Nabi Nabi Lalu Nabi memandang kepada tonggak tersebut yang tercabut melihat mengikuti ke mana ia pergi. Tiba-tiba baginda menyatakan bahawa terdapat cahaya yang terang benderang. Cahaya yang terang benderang <coughs> yang bergerak menuju ke bumi Syam. Lalu baginda menyatakan ketahuilah sesungguhnya iman Sesungguhnya iman itu apabila terjadinya pelbagai fitnah iman itu berada di Syam. Saudara-saudara kaum muslimin sekalian. Hadis ini yang disebut dalam Sahihut Targhib wa tarhid menunjukkan kepada kita apa? Menunjukkan kepada kita bahawa orang-orang yang beriman tidak melarikan diri dari fitnah Orang yang beriman tidak akan menjauhkan diri daripadanya apabila berlaku fitnah kepada saudaranya yang lain. Tetapi orang yang beriman ialah orang yang akan berjuang untuk menentang fitnah yang sedang berlaku kepada saudaranya atau di bumi atau negara yang lain. Orang yang beriman tidak boleh duduk selesa atas kerusinya dalam keadaan di mana saudaranya yang lain berada pada tahap kekejaman yang begitu jauh daripada logik akal yang sempurna mufti pada zaman moden mungkin boleh mengatakan bahawa haram hukumnya bagi suami yang membunuh isteri lantaran takut dizalimi oleh tentera-tentera Syria mufti pada zaman moden Mungkin boleh mengatakan bahawa haram hukumnya untuk sesang bapa membunuh membunuh anak perempuannya lantaran takut kepada dirogol dengan cara yang paling kejam. Tetapi saya suka menyebut pandangan seorang mufti dalam dalam negara kita yang dipaparkan dalam kaca televisyen dalam negara kita sehari dua baru-baru ini bahawa dia mengatakan bahawa Hendaklah fatwa itu datang daripada orang yang berada di mana bumi itu sendiri Mufti yang berada di Malaysia Mufti yang berada di Kuwait Mufti yang berada di benua Eropah Mungkin boleh mengatakan bahawa haram hukumnya Kerana mereka tidak melihat sendiri Tidak merasai sendiri kekejaman itu berlaku kepada anak perempuannya mereka tidak pernah merasai bagaimana keadaan jiwa yang trauma yang begitu dahsyat yang berlaku apabila anak isteri dirogol, dibunuh, disembelih di hadapannya. Maka mudah bagi lisannya untuk menuturkan bahawa haram membunuh anak ataupun isteri masing-masing. Tetapi apabila kekejaman melampaui daripada kewarasan manusia, maka hukumnya hanya boleh dirasai boleh dihayati dan difahami oleh orang yang berada di tempat kekejaman itu sendiri berlaku saudara-saudara kaum muslimin sekalian kerana itulah jihad fi sabilillah merupakan antara asas penting dalam ajaran Islam tetapi malangnya jihad fi sabilillah sama ada kita sedar ataupun tidak hari ini telah pun dikurangkan telah pun disingkirkan sedikit demi sedikit sama ada kita sedar ataupun tidak melalui ungkapan pengganas keganasan teroris terorisme dan sebagainya malangnya trend ini dahulunya dilakukan oleh British kepada kepada Tok Janggut kepada Datuk Bahaman dan sebagainya tetapi hari ini tren itu diteruskan oleh orang-orang Islam sendiri. Moga-moga dengan apa yang berlaku ini sedikit sebanyak akan menyedarkan kepada kita apa yang patut kita lakukan di atas bumi Allah Taala sementara nafas kita masih diizinkan oleh Allah Taala agar itu menjadi bekalan yang terbaik kepada kita sebagai hujah di hadapan Allah taala di padang mahsyar on the day of judgement pada hari perbicaraan hari keputusan di mana kita semua dibicarakan dan diadili oleh Allah taala di hari akhirat maka marilah kita sama-sama mencontohi nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana firman Allah taala لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu Terdapat contoh teladan yang baik bagi kamu Iaitu bagi golongan yang mengharapkan keredaan Allah Dan ganjaran pahala di hari akhirat Dan dia banyak mengingati Allah SWT pada hari ini, hari Jumaat, Sayyidul Ayyam, penghulu kepada segala hari. Marilah kita memperbanyakkan salawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita terikut-ikut dengan golongan qaramithah. Jangan kita terikut-ikut dengan golongan pelampau-pelampau Syiah yang menggunakan nama ahli keluarga Nabi Alul Bait menggunakan Maulidur Rasul mereka lah yang berarak dan sebagainya kononnya mereka lah yang mengasihi Nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi sebenarnya mereka lah yang membunuh saudara-saudara Islam kita yang lain berselindung di sebalik nama Islam tetapi mereka hanya berpura-pura tidak menunjukkan hakikat sebenar sebagai seorang Islam Firman Allah Ta'ala Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhal amanu Sallu alaihi wa sallimu taslima Sesungguhnya Allah dan para malaikat Bersalawat dan mengucapkan salam ke atas nabi Oleh itu Wahai orang-orang yang beriman Bersalawatlah dan ucapkanlah salam ke atas nabi Dengan sebenar-benar ucapan salam اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وانصرنا على عدوك وعدونا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين والنفاق والمنافقين والظلم والظالمين والكفر والكافرين اللهم انا نجعلك في نحور اعدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم بدد شملهم وفرك جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل اقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله يا الله يا الله اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الاحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم اللهم انصر المجاهدين في سوريا اللهم انصر المجاهدين في سوريا اللهم انصر المجاهدين في سوريا اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر المجاهدين في كشمير، اللهم انصر المجاهدين في بورما، اللهم انصر المجاهدين في فطاني وفي كل بلاد المسلمين وفي كل مكان. Rabbana, atina fi dunia hasana, wafil akhirat hasana, waqina azab النار. Imbada Allah. Inna Allah ya'mur bil 'alil wal 'Ihsan. وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسالوه من فضله يعطيكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا